哎，那个新拜一波噻，那个什么的，好的，你也看看那个没有？就在的。哎，你那话 ，Elias 呢？我刚刚 Elias 刚刚他妈的有几个粉呢？妈的，有的，几个人都有粉呢？好的，你那话多？哎，没收过来几个？老少不分，呵呵，都。yang jenis ni ni lelai bayi nak buat ni mana yang lagi pun tak mira punya, atau tu memang mai sini lama ibu ni bapa, mai sini tu education siapa mage, si video di makar tu kok, atau mai kencing nombor siapa mage, atau tu memang apa apa susu, semuanya ni kan dia, mau kita kencing tu bentuk silo, atau mai IG tu nak, IG tu kita nak kau LS mana lelai punya, atau tu follow tu silo, atau memang si, kerja tu betul ni memang kok, komen tu hero kok memang kok, si IG YouTube kamu kau faham siapa dia? Foto tu ni semai yang ini. Aye, kang deh ba. Mana ini semai surprise yang ada pin ni hari ni ba. Siapa ni? Aduh, okay, bye bye. Aduh, mem. Aye, aduh ko. Mai sini tu support kamu dulu, mem. Bye bye.